Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kita jumpa lagi dalam subjek Pendidikan Kesihatan Tahun 4. Dan hari ini topik kita adalah Ambil, Tahu, Elak, Keliru. Dan kita nak belajar sesuatu berkenaan dengan alkohol. Bukan nak galakkan kamu untuk ambil alkohol, tapi untuk menggalakkan kamu untuk mengatakan tidak kepada alkohol. Okey, jom kita tengok. Okey, jadi pada akhir pembelajaran ini, murid dapat pertama, memahami maksud alkohol. Kedua, mengenal pasti kesan alkohol. Dan ketiga, mengetahui cara elak pengambilan alkohol. Okey, jadi kita tengok gambar ni. Kamu rasa ni apa ya? Air apa ni? Ini bukan air biasa ya, bukan air paip, bukan air kowe, bukan air kuku, bukan air sirap, bukan air sasi. Ini adalah alkohol. Pandai. Okey, jika kamu orang Islam, boleh ke ambil alkohol? Alkohol hukumnya adalah haram. Arak adalah haram. Okey, kepada yang bukan Islam, boleh mengambil alkohol tetapi banyak kesan yang buruk daripada baik. Jadi, kena elakkan. Okey, jadi untuk kita belajar berkenaan dengan alkohol ni, kita perlu merujuk kepada buku teks kamu, Pendidikan Kesihatan, Jasmani dan Kesihatan, muka surat 80 dan 81. Okey, ini paparan pada muka surat pada buku teks kamu lah ya. Okey, jadi apakah itu alkohol? Okey, jom kita tengok definisinya. Alkohol ialah cecair yang mudah terbakar dan memberikan kesan memabukkan kepada seseorang jika diminum secara berlebihan. Okey, cecair alkohol adalah mudah terbakar ya. Jadi jangan bermain-main dengan cecair alkohol. Dan juga dia boleh memberikan kesan memabukkan. Okey, tahukah mabuk kan? Orang mabuk macam mana? Okey, dan jika diminum secara berlebihan. Okey, jadi apakah kesan pengambilan alkohol secara berlebihan? Okey, kita boleh bagikan kepada 3 kategori ya, iaitu kesihatan fizikal, kesihatan emosi dan kesihatan mental. Kita tengok dulu kesihatan fizikal. Fizikal ni maksudnya tubuh badan kamu lah ya. Okey, pertama, sakit kepala, muntah, cirit-birit dan badan menggeletar. Gigil Okey, emosi, perasaan kamu. Okey, keresahan dan kemurungan. Okey, kamu rasa macam ni lah, macam dalam gambar ni. Okey, murung, kamu rasa resah, tak tenang hidup kamu Emosi kamu tidak stabil, okay, mudah marah, mudah menangis, okay? Cepat marah dan agresif. Okay, maksud tadilah tidak stabil dan agresif. Okay? Akan menjadi lebih kamu susah mengawal diri kamu. Okay? Kemudian kesihatan mental. Okay, mental ni inilah kesihatan mental ni kepada otak kamu ya. Kecelaruan tingkah laku, keyakinan diri menurun, rasa tak yakin saja, hilang ingatan sementara dan juga boleh jadi kekal. Okey, ini kesan dia boleh jadi kekal juga, hilang ingatan. Hilang pertimbangan dan keliru membuat keputusan. Okey, masa ni bila orang minum alkohol yang berlebihan, dia tidak boleh membezakan mana yang baik dan mana yang buruk. Okey, dia keliru untuk buat keputusan dan dia mudah untuk membuat keputusan yang salah dan boleh memudaratkan bukan sahaja diri dia dan juga kepada orang lain. Okey, jadi apakah cara untuk kamu elak pengambilan alkohol? Okey, dinyatakan 2 cara Pertama, menolak pelawaan dan berkata tidak pada pelawaan minuman beralkohol. Jika ada orang pelawar, ada orang tawar kepada kamu, rasalah sikit. Okey, tak payah kamu jangan minum. Okey. Kedua, sentiasa melakukan aktiviti berfaedah semasa waktu senggang. Okey, carilah kegemaran aktiviti sihat kegemaran kamu seperti berjogging. Macam sekarang orang suka berbatikan. Okey.
boleh berjogging ataupun melakukan hobi-hobi kamu lah, okey? Supaya kamu tidak terjebak dalam pengambilan alkohol. Okey, jadi tugasan untuk hari ini, teacher nak awak lukis poster bertajuk Katakan Tidak Kepada Alkohol. Okey? Nanti boleh ambil gambar dan tunjuk kepada teacher. Okey? Lukis atas satu kertas A4, kertas kosong ataupun apa-apa kertas yang ada di rumah kamu lah. Dalam buku pun boleh. Nanti tangkapkan gambarnya dan hantar kepada teacher, PM personal. Okey? Jadi itu sahaja. Kita jumpa lagi nanti. Terima kasih. Assalamualaikum.